Kak Ma Tarini Kisan untuk sekolah Sanskriti Dol. Haname Monjumin and and Ma Tarini sekolah Sanskriti Gong Guru Ta Presiden. I Guru Nu Raikina Panela Kali. Kisan Raikira Nage Bogus Bonya Lagali. Kisan Ma Kola Sanskriti Ma Dol Giname. Au N Secretary. I'm not afraid to die. I'm not afraid to die. I'm not afraid to die.
Thank you.